Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Asri Nawawi aka Bang Kenteng. Kalau video minggu lepas van Oyen di Batu Kurau, video kali ni Oyen singgah camping di Sungai Sedim, Kulim Kedah. Satu kawasan perkelahan yang cukup popular di Kedah. Sambil-sambil camping, kita layan juga Chef Subki nak masak nasi daging katanya malam ni. Jadi, jom layan vlog camping kali ni di Farghali Farmhouse, Sedim. Bang Kenteng dah sampai dekat tempat nak tidur ni. Tapi kebetulan ada artis, ada pelakon katanya. Hampa mungkin kenal. Shafiq Kyle yang berlakon Blood Brother. Ini dia. Shafiq Kyle. Kan? Hai. Macam mana berlakon hari tu, cerita apa? Blood Brother. Okey berlakon cerita tu. Okey lah. Shana semua okey ya? Okey. Good ah. Good. Mimi Lana sihat. Sihat semua. Mimi Lana sihat. Okey, cun. Nice. Good. Nanti Blood Brother kedua berlakon lagi ya. Okay, tadi kita sampai dekat sini dah waktu maghrib, betul-betul lepas azan. Lepas tu dah gelap, tak dapat dah nak tunjuk kat hampa view kat sini. Tapi Bang Kenteng parking Oyen betul-betul tepi sungai. Kebetulan hujan pula. Harap-harap kami tak snorkeling lah kat sini. Harap tak ada lapar layak kan. Tapi cerita dia sekarang ni kita nak masak sebab perut pun dah lapang. Subki sekejap lagi dia nak masak menu istimewa malam ni. Jadi kita serahkan pada yang pakar. Kebetulan pakar dah datang. Jadi Bang Kenteng sampai kat sini sajalah. Lepas ni kita akan tengok macam mana chef yang terkenal yang diimport dari negara Timur Tengah, Chef Subki. Yusuf Taiju. Apa dia dapur pakai yang aku punya ke yang punya? Ni lah. Ni stable sikit. Okay, alright.
Boleh? Jawatan ni ya. Aku serahkan pantry Azimat ini untuk hang. Setelah setahun hang tak masak. Tu expect. No. Bahaya. Sebab itulah kita tak digalakkan pergi ke rumah tu hari ni. So hari ni apa menu hang ni malam ni? Yang sebenak-benaknya. Sekadar mencoba. Apa dia? Nasi apa? Kita nak buat apa? Nasi daging. Nasi daging. So aku Insya- perlukan buat apa ni Ki? Selain daripada Awak duduk posing. diam-diam saja. Kena ayat tu. Kita jangan faham. Dengan ayat-ayat asam licin Ki weh. 6 pula aku tengah lapang. So aku belah dua lah. Satu untuk tomes, satu untuk ayat asam. Tahu semua. Bau belacan. Kuatnya. Satu hang nyanyi lagu tu. Gara buah guys. Oh. Ulang bu. Angkat tak pakai bajan. Tak pakai bajan. Ni settle lagi. Ha. Okey. Alright. Allah. Jadi tak? Oh. Ayat asam hang sempoi. Oh, jadi. Kasih hantam sama dia. Aduh. So sambil-sambil masak ni Ki, hang belajar masak semua ni dari mana Ki? YouTube. YouTube. Dari YouTube ah. Ya, YouTube Oh. dengan Facebook ah. Tengok-tengok resepi hak mana boleh agak-agak confident, boleh lah. Yalah siakap lah hang buat hari tu. Macam-macam ah. Kat Ui sini, sedap tu bau rempah tu. Aku pun tak tahu nak belajar. Tebuh je lah. Buaya tak ada hal lah, kita je. Salah. Sabar lah. Kita masih lagi menunggu masakan daripada Chef Subki siap. Dengan ramuan yang nampak. Cara test masakan tu pun dah nampak profesional. Belum lagi ni tengok ni. Dam. Ayam asam dah siap dah. Alah, betul. Ayam asam dah siap dah. Seorang satu bekas. Malam ni tidur kata kalau tak garu hidung tak tahu lah. Tapi bau sedap weh. Naik dia punya aroma tu. Seriously. Serius tu. The choice. So ni lah kita punya tempat bermalam-malam ni. Dikelilingi oleh kehijauan kawasan di Sedim. Belakang ni tak sampai satu langkah sungai. Jadi Bang Genting memang betul-betul pakai rapat dengan sungai. Masa dia makin suntuk. Betul? Banyak juga. Tak apa lagi. Sedap ni, serius. Confirm habis. Saya cakap aku. Hari ni boleh. Malam ni boleh habis. Padu. Nak hitam. Saya nak hitam. Banyak lagi. Ui, banyak apa? Lama. Dah kodi sesek dalam. Dah. Sudah parah. Itulah. Kalau pergi camping, please sediakan first aid. At least ada antiseptik, plaster, kapas dan juga SpongeBob. Boleh tahan juga luka tadi. Nyari tak hitam. Maklumlah tak boleh tengok darah. Beginilah nasib Asri, seorang jejaka tampan yang kini menanggung kesakitan akibat kaki terluka.
Kecederaan kakinya membataskan beliau untuk membantu sahabatnya memasak pada malam ini. Alhamdulillah, selamat. Bersamaku, bersamamu, bersatu kita roboh. Macam silap. Abah. Suki menyampah tengok. Over. Tak apa. Semoga terhapus dosa-dosaku. Allah. Suki dia pergi mandi Zat. Dia pesan kat Abang Genting selaku penolong chef, tolong tengok-tengokkan nasi tu. Kalau kata kering, tutup api. Sekarang kita tengok. Tada! Oh, belum lagi ada ayam ni. Ui, menarik nampak ni. Jadi macam ni lah malam ni. Duduk tepi sungai, makan nasi daging sat lagi. Dengan baru lepas hujan pula tadi tu, dia punya suasana tu rasa macam best sangat sebab sejuk. Esok turn Bang Kinting masak. Bang Kinting akan masak makanan yang paling special sekali. Nasi daging simple. Nasi daging boleh beli kat kedai lah. Esok Bang Kinting akan masak makanan yang paling special, dan kalau dekat kedai tu paling mahal. Masak apa? Esok kita tengok makanan Bang Kinting. Apakah yang engkau inginkan? Tak dapat lagi ku penuhi. Begitulah aku, fahamilah aku. Mungkin aku tidaklah sempurna, tetapi hatiku memilikimu sepanjang umurku. Mungkin aku tak bisa memiliki dirimu seumur hidupku. Oh, mungkin aku tidaklah sempurna, tetapi hatiku memilikimu sepanjang umurku. Okay, chef kita dah ready dah rasanya tu dengan menu malam ni. Ini dah. Dah siap ah? Dah siap. Okey, sempoi. Nasi daging dengan ayam asam. Okey, aku lapar ni. Silakan. Bau ni serius macam makan kat kedai Arab ya. Jom kita makan. Inilah kali pertama aku camping makan makanan yang macam ni. Maksudnya betul-betul makan nasi dengan lauk yang macam ni. Thank you Ki masak. Makan. Oh. Sedap je weh. Asal dulu be. Dengan yang asam siap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Nasi lembut elok. Daging pun sempoi. Makan lah. Okey. Silakan. Jemput makan guys. Masakan yang disediakan oleh Surti. Surtayo. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya. Sedap lah macam nasi benar serius. Saya tak tipu lah. Saya bukan nak jack Surti depan kamera, tapi serius memang sedap. So awal-awal nak start masak ni, hang tengok dekat YouTube dulu lah. So lepas tu dah boleh ingat dah. YouTube, yang Facebook ke apa ke, Google ke, tengoklah. Sedap. Sejuk angin. Habiskan daging tu yang dia. Habiskan. Ini duknya macam ni biji. Betul? Sekali jalan je.
Oh, makan pun dah makan. Kenyang pun dah kenyang. Kita naik rooftop tent berehat. Aduh. Esok kita punya program, kita nak mandi sungai. Lepas tu ronda-ronda area sini sikit kot. Lepas tu tak ada apa-apa, kita gerak ke tempat lain pula. Tak pasti lagi ke mana. Esok kita tengok ke mana. Sekarang ni perut dah kenyang, dah rasa macam nak tidur sangat-sangat dah. Mata dah tak larat nak buka. Kita jumpa esok hari. Bye-bye. Allah. Assalamualaikum. Selamat pagi. Bangun pagi dari tepi sungai dekat Latas Sedim. Latas Sedim ya kot. So ni lah Oyen. Kami parking semalam betul-betul tepi sungai. Apa dia? Morning. Apa dia? Buka zip camera apa dia? Tak gini kah? Ha. Jadi apa dia? Okey. Lena tidak? Alhamdulillah. Mau tak Lena. Nasi seperiuk habis. Nasi seperiuk habis. Kalau hampa nak tahu dekat sini kan boleh naik pelampung atau tubing. Naik sini pergi sana, pusing sampai jambatan sana. Ada jambatan. Lepas tu jalan kaki, cross, turun balik sungai dekat sana, lalu balik sini. Boleh naik tubing. Bang Genting selalu sangat dah naik tiup tu. Tanah ni abang ipar dan juga kakak Bang Genting punya. Jadi mereka tengah usahakan kawasan untuk percutian keluarga. Ada chalet, ada dewan. Chalet mungkin dalam
Ada tiny house ada satu. Lepas tu ada chalet mungkin dalam 2. Lepas tu dewan dan swimming pool. Lepas tu bawah ni sungai. Okey, jadi kalau dah siap nanti Bang Genting mai lagi sekali. Bang Genting buat video dan tunjuk dekat hampa. Jom makan jom. Breakfast. Breakfast kat mana? Atas. Jalan kaki saja. Nasi lemak. Jadi. Makan kat sini walking distance je lagi. So boleh jalan kaki. Ni kalau kata sewa tiny house. Ada 2 tingkat. Sekejap lagi aku tunjuk kat hang lagi. Ya. Tiny house dia. Nice. That's right. So kalau duduk kat sini nak makan, tak payah risau. Sebab jalan kaki saja. Untuk sarapan pagi, makan tengah hari, jalan kaki. Untuk yang nak naik ATV, jalan kaki daripada situ saja. Mai ke sini. ATV ride daripada sini. Sejuk. Ni ayam kira cetek lagi ni. Kalau kata ayam banyak ni, best ni. Naik tube kan, naik pelampung relax sampai sana. Belakang tu kawasan Pasiang ya. Kawasan Pasiang. Sonok lah kalau mandi situ, semua Pasiang je. Tapi kalau naik tube kat sini memang best. Macam hampa tengok dekat video drone tadi tu. Dia macam bentuk U. So kita turun kat sini, sampai kat sini, cross, turun lagi sekali. Best. Kita mandi. Tak apa, Suki tak mau mandi tak apa. Dia kurang sikit aktiviti macam ni. Bagi dia rehat dulu. Sebab semalam dia dah masak. Bagi ni saja yang akan mandi kat sini. Sini dalam sikit ya guys. Hati-hati. 1, 2, go. Sejuk. Kalau ada geng boleh terjun kat sini. Duduk atas bukit ni. Sebab sini dalam. So best lah nak mandi. Ni kalau seorang-seorang ni. Mandi. Lepas tu kita naik sat, kemas-kemas barang, minum kopi. Lepas tu kita sambung perjalanan. Lepas tu kita tengok nak pergi mana, Taiping ke, ataupun tengoklah kat mana-mana pun. Okey, sampai di sini saja vlog minggu ni. Santai-santai camping je kali ni kan. Hampa pula macam mana? Komenlah dekat bawah kat mana lokasi camping hampa sempena cuti Hari Merdeka ni. Apa-apa pun, Bang Genting nak ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-68. Malaysia, tanah tumpah darahku. Saya Asri Nawawi aka Bang Genting. Assalamualaikum. Jumpa lagi next vlog.